ini saya akan buat slime. Okey. Ini contoh slime-nya. Saya baru buat tadi dan saya ada lagi banyak di dalam tu. Okey, bahan-bahannya adalah garam, air, satu liter, mangkuk dan pengacau. Let's get started. Mula taruh garam ke dalam yang bekas ataupun mangkuk. Lagi satu lotions. Aduh. Ini. Saya taruh sikit je. Kacau sampai rata. Okey, dah sampai rata. So, korang taruh air. Tapi ini saya reject dia ke dalam botol ni. Ini so kalau dia sampai dia sebati, sampai dia rata lah, sampai rata. And the urchins, kacau dia sampai dia rata. Kacau sampai dia rata. Kacau. So, tak apa. Taruh satu gitu. Yang daripada slime Malaysia Shop. Taruh sedikit. Taruh sikit. Hai, so dia dah siap. Ini dia slime. Dan ini slime yang saya buat tadi. So saya akan campurkannya dengan slime ini. So saya dah campurkan. Okay, so dah siap. Okay, bye bye. See you again. Bye. Thank you for watching. Bye.